Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Riza Shah. Saya ingin ucapkan selamat hari raya kepada semua sahabat andai, saudara mara, semua kenal-kenalan. Semoga berbahagia di hari raya ini. Hebat. Assalamualaikum. Hai, saya Muhammad Boboy. Saya ingin ucapkan selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada semua kaum keluarga sahabat andai dan yang menonton video ini. Syabas tiba lagi. Hey.